Tahukah anda, pekerjaan yang terdedah kepada bunyi bising boleh menyebabkan kerosakan kepada organ pendengaran kita dan ia juga boleh menyebabkan masalah pendengaran yang kekal. Nak tahu macam mana untuk mencegah daripada perkara ini berlaku? Yang pertama, elakkan daripada mendedahkan telinga anda pada bunyi bising dalam jangka masa yang lama, maksimum 8 jam. Yang kedua, jika anda bekerja di tempat yang bising, pastikan anda memakai hearing protection device untuk lindungi telinga anda. Yang ketiga, pastikan anda melakukan ujian pendengaran sekurang-kurangnya setahun sekali, terutamanya untuk individu yang terdedah kepada bunyi bising.